Assalamualaikum, welcome back to my channel Kalisa Hazrina. So this video Lisa nak kongsikan dengan anda tentang 7 resepi puri untuk bayi 6 hingga ke 7 bulan serta beberapa tips penyediaan makanan bayi bagi terutamanya ibu yang pertama kali nak menyediakan makanan bayi. Saksikan. Baiklah, sebelum Lisa kongsikan 7 resepi puri ini, Lisa nak buat satu disclaimer bahawa yang Lisa bukanlah pakar pemakanan ataupun pakar kanak-kanak, tetapi Lisa hanyalah ibu yang mahu menyediakan makanan bayi buat anak-anak Lisa dan ingin beri yang terbaik kepada mereka, di mana makanan yang sihat dan bernutrisi. Bagi anda yang pertama kali datang ke channel Kalisa Hazrina, Lisa kongsikan perjalanan serta pengalaman Lisa sebagai seorang ibu kepada 3 orang anak serta lifestyle kami di sini. Dan jika anda suka dengan channel ini, anda boleh tekan button subscribe dan tekan button loceng untuk mengetahui update. Ibu yang pertama kali mahu menyediakan makanan bayi tentu rasa excited untuk buat penyediaannya. Okey, baiklah, Lisa kongsikan beberapa tips untuk anda mudah menyediakannya. Okey, yang pertama alatan ataupun barangan keperluan untuk mereka makan. Contohnya yang pertama, kebiasaannya lah kita akan beli food processor ataupun blender. Itu orang kata alatan yang utama sebab kita akan buat puri ni supaya ia jadi sangat-sangat halus, sebab mereka ni bayi 6 bulan dah biasa minum susu dan ini adalah pertama kali untuk diorang makan makanan solid food. Okey, dan yang kedua adalah pinggan mangkuk serta sudu. Tapi kebiasaannya pada 6 bulan yang pertama kita sendiri yang akan suap mereka, dan waktu umur 7 bulan tu barulah kita akan kebiasaannya lah akan beri mereka sudu dan mereka sendiri orang kata mula explore cara nak makan tu macam mana. Okey, selain itu anda boleh juga buat penyediaan seperti bib, iaitu orang kata apa tu, lapik supaya tak tumpah dekat baju diorang tu. Lisa ada kongsikan list peralatan makanan bayi di bawah description video ini. Anda boleh klik dan terus boleh membeli barangnya di Shopee yang Lisa dah terus linkkan tu. Okey, tips yang seterusnya adalah cara memasak. Cara memasak puri hanya ada iaitu 2. Yang pertama kita akan merebus dan yang kedua adalah kita buat steam. Okey, dan cara untuk menghancurkan makanan pula adalah dengan cara yang pertama blend dan yang kedua adalah kita lenyitkan. Contohnya pisang, avocado, kita just lenyitkan saja. Tak perlu pun orang kata nak blender. Dan tips yang terakhir adalah anda boleh frozenkan makanan puri ini. Contohnya anda buat untuk 2 minggu, 3 minggu. So ia boleh menjimatkan masa anda sebagai seorang ibu yang mungkin sibuk dengan orang kata rutin harian anda. Puri yang pertama adalah puri pisang. Di sini Lisa kongsikan bagaimana nak buat puri pisang, iaitu hanya dengan melinyit sahaja. Okey, kita buang kulit, kemudian kita potong kepada sama ada 1 inci ataupun 1 cm macam tu. Tak kisah pun besar mana, tapi supaya mudah untuk kita linyitkan. Okey, masukkan dalam bekas yang lepi supaya mudah. Kita hancurkan dia. Okay, pastikan betul-betul hancur sebab untuk permulaan ni baby baru nak belajar untuk makan. Okay, bila siap dihancurkan, kita boleh bagi baby kita makan. Okay, ni anak Lisa pun suka makan. Puri seterusnya adalah puri avocado. So di sini Lisa pilih avocado yang dah dimasak sedia untuk dimakan. So tinggal hancurkan je. Hancurkannya pun senang sahaja. Jangan ambil yang avocado masih tak masak lagi, walaupun warna hijau, tapi sebenarnya dia masih tak masak. Ambil color hijau yang pekat sangat. Okey. Okey, next adalah puri apple. Puri apple ni boleh
kebiasaannya Lisa suka steamingkan sebab buah dia cepat mudah hancur. Ini Lisa gunakan mesin steam blender daripada Tommy TV, dan Lisa ada link kan pembelian di bawah di description. Mula-mula masukkan air dan tutup, kemudian letakkan jug untuk blend, tutup, make sure tutup baru kita boleh start blend. Dan kita buat setting ni dia ada dua fungsi, satu steam, satu blend. So first kali kita buat setting untuk masa steam dulu. Selalunya kalau buah kita buat 10 minit, tapi kalau vegetable selalunya kita akan buat 15 minit ataupun 18 minit. Kemudian untuk blend kita akan buat 1 hingga ke 2 minit supaya tekstur dia hancur dan mudah untuk bayi makan. Dan inilah hasilnya, memang hancur. Next adalah puri pear. Puri pear ni sama je penyediaan dia macam buat puri apple tadi, iaitu lepas kita potong, kita steam dan terus blender dalam mesin steam blender ni. Okay, cuma yang kali ni watery sikit, sedikit cair, but it's okay. Bayi pun okay je dengan tekstur macam ni. Okay, next adalah puri kentang. Puri kentang ni lepas kita potong, buang kulit semua, Lisa selalunya memang akan rebus sebab perlukan masa yang lama untuk bagi dia betul-betul lembut, lembik dan mudah untuk dihancurkan. So kita boleh check lepas rebus dalam 10 hingga 15 minit dan kita blend. Okay. Next adalah puri carrot. Puri carrot pun cara masakan dia Lisa rebus juga. Lepas kita potong-potong, kita rebus dalam 10 hingga ke 15 minit. Okay, boleh juga kita frozen. Lepas blend, kita buat frozen dan kita boleh simpan untuk 2 minggu hingga ke sebulan. Okay, next adalah puri kurma. Puri kurma ni adalah favourite anak-anak Lisa. Okay, mula-mula kita buang biji dan kita rendam dalam air selama dalam 30 minit untuk kita mudah tanggalkan kulit. Okay, lepas 30 minit kita tanggalkan kulit tu dan kita boleh blend. Kita masukkan sedikit air supaya ia lebih hancur dan tekstur dia lebih pekat macam ni. So boleh campurkan dengan nasi juga sebenarnya puri kurma ni. Okay, seterusnya adalah puri brokoli. Okay, kita potong ikut kuantiti yang kita nak, ataupun jika anda nak buat untuk stok frozen lama pun boleh potong je semua dan kita rebus. Kemudian rebus dalam masa 10 hingga 15 minit juga dan kita blend sehingga hancur. Baiklah, itu sahaja perkongsian Lisa untuk resepi puri bayi 6 hingga ke 7 bulan ini, serta tips mudah untuk bagi penyediaan makanan bayi bagi ibu yang baru pertama kali sediakan makanan bayi ini. Jika anda suka dengan channel Kalisa Hazriana ini, anda boleh tekan button subscribe dan tekan button loceng untuk mengetahui update yang terkini. Thank you. Assalamualaikum.